gol yang dinanti-nantikan oleh kita sendiri, iaitu gol pertama pasukan kebangsaan yang dijaringkan oleh Paulo Josue. Ya, satu gerakan yang betul baik, hantaran di bahagian belakang yang dilakukan oleh Syamir Putih, satu hantaran lintang, walaupun kita lihat penjaga gol Philip Mengo sudah pun menampan antara lintang yang dilakukan oleh Mitchell Davis, tetapi kita lihat bagaimana tampanan yang beliau lakukan itu betul-betul berada di hadapan Paulo Josue, dan Paulo Josue mudah untuk melakukan taping di sebelah kanan tubuh melalui kaki kanan beliau, kerana walaupun ada 5 pemain yang berada dalam kawasan kotak penalti pasukan Kepulauan Selangor, tapi di sini kita lihat Paulo Josue bijak pada saya, beliau meletakkan bola itu walaupun ada pemain yang dekat, tetapi pemain itu tidak mengagak rebatan yang cuba dilakukan. Tapi dari segi gerakan ini kita memang begitu baik sekali, kerana Syamir Putih melihat larian yang cuba dilakukan oleh Matthew Davis di sebelah kiri petugas pasukan Kepulauan Selangor, dan selepas itu beliau melakukan hantaran lintang dan Paulo Josue mudah ya. Kita tengok bagaimana satu jaringan yang betul baik. Ini adalah gol pertama beliau untuk skuad kebangsaan. Gol pertama untuk skuad kebangsaan dan juga gol pertama yang